Bismillahirrahmanirrahim. Baik, pada kali ini saya ingin berkongsi dengan anda satu lagi kaedah untuk kita mengimport media ke dalam projek media, iaitu dengan cara kita menggunakan capture video. Sebelum ni kita telah mengetahui bagaimana kita cara untuk kita mengimport sama ada video format yang berbentuk audio ataupun picture, iaitu dengan cara kita klikkan ikon di sini, kemudian import itu secara langsung kita ambil sahaja dalam fail-fail yang kita hendak. Baik. Tapi kali ini kita akan import pula fail dari bentuk video, iaitu jika anda mempunyai video cam, maksudnya anda baru saja mengambil gambar satu event, satu peristiwa, maka anda ingin mengeditkan di dalam software Sony Vegas ini, maka anda boleh gunakan di dalam software ini. Baik, pertama secara formalnya kita boleh klik di file, kemudian kita terus klik kepada fungsi capture video. Okay, kita klik sahaja di sini, kemudian sebelum kita teruskan lagi, Sony Vegas ini akan bertanya kepada kita sama ada video kita itu, handycam kita itu berbentuk DV ataupun HDV or SDI. Kalau anda menggunakan DV, direct digital video, maka anda gunakan DV. Kalau HDV, high digital video, maka anda pilihlah di antara salah satu ini fungsi yang ada di dalam kamera anda. Baik, saya akan tunjukkan sebab kebiasaannya kita menggunakan digital video. Jadi kita klik OK, kemudian window seterusnya dia akan dipaparkan. Baik, saya akan maksimiskan untuk kita mudah melihat. Baik, saya akan terangkan sedikit apa yang ada di dalam Sony Video Capture. Okay, Sony Video Capture ini terdapat beberapa fungsi asas yang kita perlu ketahui, iaitu Windows Capture, kemudian yang kedua Advanced Capture Mode. Okay, di sini kita boleh lihat setting yang kita boleh lakukan pada video yang kita hendak transfer daripada handycam ke dalam perisian ini. Jadi kita boleh type nama klip kita, okay, nama klip, kemudian komen tentang video itu. Alright, jadi seperti biasalah, time code in, time code out ni adalah berkenaan dengan time code, panjang tempoh video itu. Kemudian akhir sekali print to tape, maksudnya kalau kita ada nak record daripada video yang kita pasangkan secara langsung kepada laptop kita, maka kita boleh terus record dan print di dalam tape kita. Right. Itu yang pertama. Yang kedua, fungsi yang ada di dalam Sony Video Capture ini adalah, okay, anda apabila anda memasang ataupun menyambung daripada kamera anda, okay, ke dalam laptop, okay, maka secara automatik Sony Video Capture ini akan mengesan kehadiran handycam itu. Okay. Jadi yang pertama, yang paling penting sekali sebelum membuat penyambungan terhadap komputer, daripada handycam kepada komputer anda, okay, kebiasaannya kalau anda menggunakan desktop, komputer desktop, maka perkara yang harus ada di dalam komputer anda adalah firewire card. Firewire card ini berfungsi sebagai pengantar grafik yang boleh menyambung di antara handycam terus kepada komputer. Ataupun kalau pada laptop, jika anda lihat di sebelah kiri ataupun sebelah kanan ataupun mungkin di hadapan laptop anda, okay,
ada satu connection ya, ada satu tip penyambungan yang bertulis nombor 1394. Okey, wayar 13 connection 1394. Maka wayar 1394 itu sebenarnya adalah kabel yang boleh disambung daripada kamera anda terus kepada laptop. Jadi bila anda masuk, komputer akan terus detect secara automatically. Baik. Itu kaedahnya. Jadi apabila anda buat penyambungan di situ, maka akan ada arahan seterusnya, iaitu dia akan bertanya sama ada kita nak record daripada awal tip ataupun pada kawasan yang tertentu, pada time length yang tertentu, maka kita boleh klik terus. Baik. Seterusnya kita akan lihat apa yang akan terjadi apabila komputer itu melakukan apabila anda melakukan penyambungan kepada daripada video anda kepada laptop ataupun desktop anda, maka ikon seterusnya akan keluar.